Gabungan Dewan Perniagaan dan Perindustrian India Malaysia MICCI harap belanjawan 2020 yang akan dibentangkan 11 Oktober ini mampu menyediakan peluang kepada usahawan India tempatan menguasai peningkatan tahap kemahiran upskilling. Setiausaha agungnya Datuk Dr. A.T. Kumara Rajah menyatakan langkah itu sebagai platform kepada usahawan terbabit menerokai pasaran di peringkat antarabangsa selain menyumbang kepada ekonomi negara. Mencapai kemahiran dan upskilling di dalam agensi-agensi seperti HRDF dan juga SME Corp di mana mereka boleh melatih kebanyakan usahawan-usahawan ini dan model yang boleh kami pakai ataupun kerajaan boleh mendekati ialah model seperti apa yang ada di dalam agensi InScan. Dato' A.T. Kumara Rajah turut menekankan penyediaan peruntukan keusahawanan kepada perniagaan mikro terutamanya di bawah agensi Tekun dan Amanah Ikhtiar Malaysia. Selain itu, dana kepada perusahaan kecil dan sederhana melalui SME Bank dan SME Corp diharapkan bagi terus memperkasa Dewan Perniagaan tersebut. Beliau ditemui RTM selepas mesyuarat agung tahunan ke-9 Dewan Perniagaan India Kuala Lumpur dan Putrajaya di Ibu Negara.